tengok. Adik. Mas we tengok. Omak we, abang we. No, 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 no. Idris. Okay, yes. Pakai baju. Yes. Kakak bawa tengok. Mami tengok, mami tengok. Mami, tengok Idris pakai. Mami, tengok Idris pakai. Please, Idris pakai one time aja, one time aja. Okay, so kena aku sayang mak. Dua. Yes, yeah, not kena sebab. Siapa? Nah. Pakai tak? Tuan. Why? Tuan. Why? Tuan. Same mak, same mak kan? Same with mak, pakai ya? Pakai ya? Clever boy. Clever. So clever. Mana? Clever boy. Just put your hand inside. Hand mana hand? Hand mana hand? Kuah. Hand come. Yalah kita kuah come. Come.